Okay, Assalamualaikum guys. Selamat berpuasa 10 Ramadan hari ni. So, kena buat juga video sebab puan tak larat jawab sejak-sejak duk viral di CU Party Lab ni. So, kena buat video sebab apa geng-geng SYM, geng-geng VF3I dan adik-adik yang baru-baru Y Suku ni, RS ni, duk tanya soalan. So, Bangga tak larat jawab sebab apa duk ulang soalan yang sama. Okay, so Bangga buat video. Okay, sebelum kita teruskan pada topik video tu, ni yang ni yang Bangga dealer lah, yang ni CU Power Lab Bangga buat untuk VF3I, RFS, Kambin dengan Legenda. Okey, kalau Y Suku, RS, RSX, Y16 boleh pakai NLK yang Bangga bawa NLK. So sebenarnya benda ni sama je, tak ada beza, cuma stiker beza. Okey, bila hampa beli kat Abang Gar, apa yang lebih dia, Abang Gar bagi 4 mat. 4 mat tu, yang mana selalu follow dia tahu dah. Abang Gar buat timing biasa, timing kuda backfire, timing biasa, kuda intellect. So, benda-benda macam ni. Hampa tengok video yang Abang Gar review NLK, review Espada Supremo tu, benda yang sama. Sebab apa? ECU yang jenis selagi 4 mode tekan-tekan, tak kira lah kotak dia gambar rimau ke, gambar gajah ke, gambar karipap ke. Kalau 4 mode tekan-tekan tu, benda tu sama. Cuma tukar jenama saja. Dan table mapping tu berbeza. Sebab tu bila hampa beli dalam Shopee, tak dapat map tu. Sebab mereka tak buat. Walaupun mereka tak boleh buat. Sebab tu yang Abang Gar ada buat servis alam gaib tu. So hampa faham lah kot tu. Okay, so macam Team Boss, dia ada ni main stage 2. Okay, dia main stage 2. So stage 1 dengan stage 2, stage 3. So hampa boleh beli. Kalau kata setakat nak buat kat, oh beli stage 1 lah. Murah je. Kalau esok dah tukar camp, bawa upgrade stage 2 lah. So Team Boss. Macam Easy Shot, dia ada dua masa. Ni lah Easy Shot Malaysia version. Haa, apa tengok? Bendera Malaysia. Yang ni Easy Shot NK version. Dia bendera Malaysia tapi dia NK version. Dia lain, toke lain. Ni toke lain. Haa, tapi benda yang sama. So, macam data tag pun. Data tag pun Abang Gar dealer tapi isi habis tak ada tunjuk. Data tag pun sama je dengan Easy Shot ni, satu kelam. Toke lain. Haa, so tak ada isu. Yang ni data tag bagi, Easy Shot bagi, NLK bagi. Supremo tak bagi, tak, sama aja. Yang duk kata tak bagi, bagi tak bagi tu, yang tu lepo tu nak jual barang lepo. Kalau selagi 4 mod ni, semua benda yang sama. Apido, apa lagi, apa Taikom, sama aja. Cuma mapping tu yang penting. Macam tu, orang lain siapa Bangga tak buat? Wai Suku, Bubur, P44 yang tak payah. Bangga bukan nak buat, jenama pun tak, tak ada jenama pun tak buat. Itu Bangga tak mau buh pun jenama ni. Tapi kelang sebuah buh ke. Ikut-ikut Bangga nak. Sebab apa? Sebab tu Abang Gar buat kad motor yang model yang tak apa ramai orang buat ECU. Itu yang beza dia. Okey. Lepas tu bak soalan geng-geng Benelli duk tanya, SON duk tanya, Abang Gar, tukar ECU kena tukar spring valve tak? Alamak, jam. Kan? Okey, dia macam ni lah. Okey, hang tukar ECU, pahaman apa tukar spring valve sebab nak rev lebih. Okey, lepas tukar spring valve, tak kira apa nak tukar cam. Lepas nak tukar cam, pun tukar exhaust. Kan? So, benda ni mudah je. ECU standard dengan ECU aftermarket, beza dia, kita boleh tune fire response. Okay, bagi response cepat, bagi pick up kuat sikit. Boleh ada accessory, timing kuda apa semua. Tukar ECU yang tu. Kalau kata hampa nak lebih, tukar spring valve. Kalau nak ni, tukar exhaust. So benda ni, soalan-soalan macam ni, macam contoh hampir beli burger lah. Beli burger, apa, burger biasa dengan burger telur, mana sedap? Kan? Itu buah burger cheese. Benda ni simple lah kan. Kadang-kadang bukan apa sebab hampa terlalu banyak tengok YouTuber yang duk sampai benda-benda macam-macam kan. Macam bangga-bangga straight forward kan. Bukan nak kata ni sebab kadang-kadang maklumat bila hampa dapat tu, maklumat tu bagi hampa confused. Kadang-kadang macam contoh dia kata okay, tukar ECU kena tukar coil racing, plug racing. Tak payah, tak ada kena-mengena pun. Hang tukar ECU, pakai ECU. Kalau kata contoh okay, hang kata, oh saya tukar ECU nak buang kat off lah. Beli kat orang lain. Tak payah beli kat Abang Gar. Apa? Abang Gar punya sebab mahal jual RM500 sebab apa ada timing kuda apa semua. Beli yang murah RM470, tak ada timing kuda. Lepas tu esok, kalau nak timing kuda intellect backfire, mai hantar RM80 pula kucas. And, so benda-benda macam ni, kan? Apa cubalah tengok dalam YouTube Abang Gar ni, dalam TikTok, kan? TikTok sampai ada 2 account, berlambuk dah Abang Gar cerita. Benda-benda pasal apa tu apa, pasal ECU ni. Okay, so dah lalang ni Abang Gar cerita apa yang pasal ECU lain. Okay, okay, ni ECU ni baru sampai ni. Okay, yang ni ECU shop ni
sebab ramai orang duk gila pakai C-Shop Buttermode kan. Kan lepas Buttermode dia keluar next handphone. Lepas tu ramai orang tak boleh nak tune. So NK Racing dengan inisiatif mereka, mereka buat keluar balik model ni. Tapi apa yang bagus dia, firmware dengan hardware dia 1.50, kalau dulu 1.2 saja. Ni dia laju lagi lah. Okay, ha, so yang ni, so jangan tanya ni pakai handphone atau tak pakai handphone. Ha, ni dia keluar button mode balik. Ha, kalau hampa tengok dalam video YouTube bangga buat, ada bangga tunjuk lah gambar ECU, gambar button mode. Ha, no? Alright, faham bab ni. Okay, yang ni tiung buah. Tiung buah ni dia generasi baru. So generasi baru ni abang gambar dah terang lah dalam video sebelum ni. So bagi yang nak buang kat off saja, hampa beli harga dia murah RM399 je. Okay, macam Y Suku RS RM399. So hampa balik pasal jolok, ubah buang kat off, settle masalah. Okay, kalau kata hampa tukar cam esok kemudian hari, bila tukar cam upgrade RM200, so jadi RM599. Harga dia sama aja macam dulu. Kalau contoh okay, motor hang dah tukar cam, memang hang kena bayar RM599 untuk nak tune sekali. Faham tak? Okay. Okay, so ECU ni pula, dua benda ni ECU ni, NLK dengan Pautilet yang bangga jual, dan Tricom ke, Espada ke, Red Leo ke, yang selagi 4 mode ni semua dia full tuning. Jangan tanya orang bangga kalau beli ECU ni esok boleh pergi reno. Pasal apa pula, tak boleh pergi reno, boleh reno, tak ada masalah. Kalau tuner tu tak pergi reno, ramai aku buat pergi reno kan. Okay, okay, ni ECU Short Neck Limited. Dengan yang ni, dua ni benda yang sama. Okay, benda yang sama, cuma beza dia yang ni limited version. Yang ni yang biasa punya. Software semua sama, firmware semua sama. Okay, cuma beza dia, yang ni dapat dia, yang tak dapat dia. Tapi betul yang cakap limited Y15 RS, Y15 V1 V2 RS semua dah habis, tak ada lah. Yang biasa pun tak ada, dah habis dah. ECU Shop tinggal kat saya Y16 dengan yang ni MT15, R15, yang tu lah tinggal. Yang lain semua habis. Yang mana duk kata tak boleh pakai, saya jual sampai habis stok. Kan? So pergi cari tuner, so tuner pasang. No? Faham? So asalnya video kali ni jelas kot, bulan-bulan bosor ni hampa ambil masa tengok video dan hampa tengok, cari dalam dalam channel Banggar ni apa benda yang hampa nak tahu. Pasal contoh kadang-kadang tanya Banggar-banggar, tukar ECU kena tukar injector? Allah Akbar, kita penin lah. Banggar-banggar, tukar ECU kena tukar total body? Allah, jam. No, soalan-soalan macam tu rasanya tak patut kot kan. Tak patut kot kan. Kalau hang nak tukar, kalau kata contoh hang nak tukar, hang tukar ECU, hang tukar cam, tukar blok, tukar kresak semua sekali, ya tukar semua. Kan. So kena ni lah kan. Come on guys, 2022 lah. Hampa boleh pakai handphone, boleh pakai tu, maklumat di ujung jari, hampa carilah maklumat. No. Alright guys, terima kasih banyak. Selamat berpuasa.